Terima kasih Tan Sri Speaker. Meninjau jawapan daripada Timbalan Menteri adalah fakta umum. Sejak Datuk Seri Anwar Ibrahim dipecat atas dizalimi, negara Malaysia telah mengalami hutang negara kita semakin meningkat, tidak pernah menurun, dan defisit berpanjangan tiap-tiap tahun sepanjang 18 tahun. Adakah kerajaan bersedia untuk mengurangkan pemborosan dan pembaziran seperti pembelian jet peribadi baru untuk mengurangkan beban hutang negara? Dan yang kedua, yang lebih penting, di mana International Rating Agency, Fitch Rating telah memberikan amaran di mana akan menurunkan downgrade Malaysia daripada A- stable mungkin kepada BBB+. Dan di mana sekiranya perkara ini berlaku, rakyat akan menerima baham daripada downgrading tersebut. Saya nak tanya kepada Menteri, sejak tahun lepas sehingga sekini, nilai mata wang ringgit Malaysia prestasinya merupakan nilai mata wang yang paling teruk di benua Asia. Sejak tahun lepas, nilai ringgit telah susut nilai 18% jika dibandingkan dengan USD. Jika kita bagikan contoh Singapura, apabila Singapura dipaksa meninggalkan Malaysia, ringgit Malaysia lebih hebat daripada Sing Dollar. Satu ringgit boleh tukar seringgit $1.20 Sing Dollar. Tetapi selepas 50 tahun, kini tepuk dada, tanya serira, $2.71 baru boleh tukar satu Sing Dollar. Di mana pelabur-pelabur sudah hilang keyakinan kepada pengurusan kewangan kerajaan. Apakah kerajaan bersedia? Apakah yang sebenarnya berlaku kepada nilai mata wang ringgit kita? Kita simpan duit dalam bank dapat fixed deposit 3%, tapi di luar susut nilai 18%. Apakah sebenarnya telah terjadi kepada ringgit Malaysia, dan apakah rancangan kerajaan untuk menjaga kestabilan ringgit nilai mata wang kita? Sekian, terima kasih. Terima kasih atas soalan tambahan. Nombor satu, jet tu bukan jet peribadi, itu jet kerajaan. Maka saya harap yang berhormat betulkan fakta dulu. Nombor dua, mengenai Fitch. Kenapa yang berhormat mesti mengenakan Fitch tetapi tidak mengatakan Moody's atau Stable atau Standard & Poor's? Moody's telah mengatakan bahawa dari segi credit rating kita adalah positif, dan Standard & Poor's adalah mengatakan stable. Maka kita tidak harus melihat satu saja, tetapi tentu dari segi kerajaan kita sentiasa menambahbaikkan dari segi apa-apa perbelanjaan. Dan oleh itu kita melihat setiap tahun Auditor General Report, dari dulu setahun sekali kita keluarkan 3 kali, dan sekarang ini menunjukkan bahawa terdapat perubahan. Dan nombor tiga, dari segi pengurangan atau boleh dikatakan nilai mata wang ringgit yang menurun, itu disebabkan kerana minyak, harga minyak mentah telah menurun dari 100 lebih hingga 50 lebih, baru-baru ini 60 lebih. Tetapi kita dapat melihat terutamanya baru-baru ini apabila minyak mentah harganya menaik, nilai mata wang kita semakin kukuh. Dari 31 Mac 2015 hingga 13 Mei 2015, dia telah mengukuh sebanyak 3.1%. Kalau dibandingkan dengan Thai Baht pada masa ini, dia mengurang 3.5%, dia negatif 3.5%. Ini bermakna sangkut paut harga nilai mata wang ringgit dengan komoditi iaitu minyak mentah. Dan Amerika Syarikat, kita tahu bahawa negara itu pada masa sekarang ekonomi mereka semakin pulih. Maka banyak boleh dikatakan pelabur melabur wang mereka ke dalam Amerika Syarikat, dan ini menyebabkan nilai mata wang bukan sahaja ringgit Malaysia tetapi di Asia pun dan juga di Australia dan sebagainya juga menghadapi penyusutan nilai mata wang. Sekian, terima kasih.